Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wastana bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Imam Muhammad Al-Ghazali rahimahullah wa nafa'ana Allah bi 'ulumihi fid dharain amin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: Dzalika bi anna Allah yulijul laila fin nahar. Muka surat 199. Dalam surah Al-Hajj, di antara ayat-ayat jawahir, yaitu ayat-ayat yang menjelaskan kepada manusia tentang ma'rifatullah, mengenal Allah, sama ada zat Allah ataupun sifat-sifat Allah ataupun af'alullah, kejadian-kejadian Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antaranya ayat dalam surah Al-Hajj ayat 61 hingga 66, sebagaimana yang dibawa oleh Imam Al-Ghazali dalam kitab ini. Dzalika bi anna Allah, yang demikian itu yakni ketetapan Allah. Ketetapan Allah melalui syariatnya yang adil. Yang demikian itu adalah kerana sesungguhnya Allah, bi anna Allah yulijul laila fin nahar, dialah yang masukkan malam ke dalam siang, wa yulijun nahara fil lail, dan yang masukkan siang ke dalam malam. Wa anna Allah sami'un basir, dan bahwasanya Allah lah yang maha mendengar lagi maha melihat. Jadi tuan-tuan sekalian, kita sedia maklum di antara kejadian Allah yang dapat kita perhatikan setiap hari dalam hidup kita ini, yaitu siang dan malam. Peredaran siang dan juga malam. Sama ada siang atau malam, dia melalui detik-detik masa panjang dan juga pendek. Sebagaimana kita telah ceritakan pada minggu yang lalu, ada dua tafsiran ulama di sini, yaitu dialah yang telah mentakdirkan siang dan malam ini beredar melalui, dipanggil tempoh 24 jam. 24 jam, di mana tempoh 24 jam itu adalah merangkumi perubahan siang dan juga malam. Dan sebagai ulama merujukkan ayat ini kepada musim panas dan juga musim sejuk. Ya, memasukkan malam ke dalam siang, yakni memendekkan tempoh malam dengan memanjangkan tempoh siang. Memasukkan siang ke dalam malam, iaitu memendekkan tempoh siang, di mana tempoh itu diberikan kepada malam, iaitu dipanjangkan tempoh malam. Itu bagi negara-negara yang ada dua musim, musim sejuk dan musim panas. Kuasa Allah yang demikian itu adalah kerana sesungguhnya Allah. Dzalika bi anna Allah wal haqq. Kuasa Allah yang demikian itu adalah kerana sesungguhnya Allah huwal haqq, dialah Tuhan yang benar, yakni yang sebenar-benarnya berhak disembah oleh manusia. Wa anna ma yad'una min dunihi huwal batil, dan sesungguhnya apa yang mereka seru
Seru yakni sembah selain Allah itu adalah batil, yakni tidaklah bahala-bahala yang mereka sembah itu ataupun tuhan-tuhan yang lain yang mereka sembah itu selain Allah itu merupakan batil, iaitu Tuhan yang berhak disembah. Wa anna Allah huwal aliyyul kabir, dan sesungguhnya Allah lah, dialah yang maha tinggi lagi maha besar, iaitu maha tinggi kedudukannya dan juga maha tinggi penguasaannya. Dia tidak dapat ditewas. Sebaliknya yang lainlah yang terpaksa akur dengan ketetapan dan juga ketentuannya. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, apakah kamu tiada melihat bahawa Allah lah jua yang menurunkan air dari langit, lalu jadilah bumi itu hijau. Fatusbihul ardu mukhdarrah, mukhdarrah iaitu menghijau. Inna Allah latifun khabir, sesungguhnya Allah maha halus lagi maha mengetahui. Kataan latif tu nama sekalian, selalu kita orang Melayu biasalah dengan nama Allah Latif ini. Bila Ramadan selesai tarawih, jadi biasa dulu orang berzikir dengan Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Ada dua maksud. Di sini dia terjemah Latifun dengan makna yang maha halus, yakni yang maha mengetahui yang sedalam-dalamnya. Itu mana maha halus, yang mengetahui sehalus-halusnya tentang makhluk. Dan juga khabir, iaitu yang mengetahui hakikat tentang makhluk. Dan ada juga ditafsirkan dalam tafsir para ulama menyatakan Latifun, iaitu Tuhan yang maha lembut, dia panggil, yang sentiasa bersimpati dengan makhluknya. Sebagian tafsir menyatakan Latifun bi'ibadihi, yang maha kasihan belas kepada hambanya, iaitu dengan bistikhrajin nabat minal ard bizalikal ma', dengan mengeluarkan tumbuh-tumbuhan daripada bumi untuk kegunaan makhluk-makhluknya. Kalau dia tidak kasihan belas kepada makhluk, dia akan biarkan muka bumi ini kering kontang. Sudah pasti tidak akan mampu hamba-hamba manusia ini untuk hidup di atas bumi yang kering kontang, yang panas. Jadi di antara lutfullah, tanda kasihan belas Allah Ta'ala kepada makhluk, ialah dia yang menumbuhkan pokok-pokok. Dan kepunyaan Allah lah segala yang ada di langit dan juga yang ada di bumi. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard, wa inna Allaha lahuwal ghaniyyul hamid. Dan dialah Allah, dan sungguhnya Allah benar-benar maha kaya lagi maha terpuji. Al-Ghani, maha kaya, tidak berhajat kepada yang lain, sebaliknya yang lainlah yang berhajat kepada dia. Al-Hamid, yang maha terpuji. Kata ulama, alhamdu ila zikrul mahmud bi sifatil kamal mahabbatan wa ta'ziman. Itu makna yang maha terpuji, iaitu yang memiliki segala sifat keagungan, yang melayakkan dia untuk, yang memiliki segala sifat kesempurnaan, yang melayakkan dia untuk dipuji dan juga untuk dikasihi. Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ard, apakah kamu tidak melihat bahwasanya Allah menundukkan bagimu, sakhara, sakhara mana zallala, menundukkan bagi kamu apa yang ada di bumi dan bahtera yang berlayar di lautan dengan perintahnya.
Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita perhatikan di alam ini tidak ada suatu makhluk, khususnya di bumi ini, yang apabila manusia ingin menggunakan dia atau memanfaatkan dia, dia boleh kata tidak. Dan semua mereka kena akur. Di sini pun Allah Ta'ala sebut, وَسَخَّرَ أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ. Tidakkah kamu perhatikan bahawa Allah telah menundukkan untuk kamu segala makhluk yang ada di bumi. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, tak kiralah dia kuat macam mana sekalipun. Gajah tuan-tuan sekalian, kalau manusia kata dia nak guna, dia terpaksa setujulah. Tak boleh dia kata tak setuju. Begitu juga makhluk-makhluk yang lain. Hatta bumi sendiri pun, bila manusia kata dia nak keluar dari bumi, kalau bumi ni ada magnet yang kuat, dia punya graviti, bumi pun kata, kalau nak keluar daripada bumi, buatlah alat. Manusia cipta alat jet, kapal terbang yang boleh dipanggil mengatasi kekuatan graviti bumi. Dan Allah Ta'ala izinkan kepada makhluk yang namanya manusia ini. Dan manusia ini tidak ada fizikal yang kuat, sederhana saja. Tapi dia ada kelebihan yang Allah Ta'ala kurniakan kepada dia, yang tidak dikurniakan kepada makhluk yang lain, iaitu akal. Akal manusia. Dan sebab itu, tuan-tuan sekalian, pada diri manusia ini ada sifat-sifat Tuhan. Sifat-sifat Tuhan, tapi tidak sempurna, tapi ada dia panggil. Sebab itu kita bilang, tengok sifat-sifat Allah Ta'ala itu, Allah Ta'ala berikan sebahagiannya kepada manusia. Sifat dia panggil berilmu, sifat alim. Sebab itu manusia pun disebut alim. Cuma tidak al-alim, tidak. Yang maha mengetahui itu tidak, tapi tahu. Sebab itu manusia ni dia ada darjat dia. Kalau dah tahu lebih pada orang lain tu, orang panggil apa? Guru, cikgu. Kalau pandai lagi, orang panggil apa? Maha guru, tuan guru. Sebab dia yang melahirkan guru-guru, profesor, BA, master, PhD. Tapi tak ada makhluk lain dalam muka dunia ni yang boleh ada sifat itu. Tak pernah lagi lah orang, bila orang ajak apa monyet ke, kera ke, alim, orang kata itu kera yang alim. Tidak. Manusia saja. Dan kita manusia boleh mencipta. Allah Ta'ala ni mencipta, tapi maha pencipta tidak. Tapi manusia ni boleh mencipta. Dia nak cipta apa dalam sekalian, Allah Ta'ala izinkan kepada dia untuk mencipta. Dan kadang-kadang ciptaan dia itu lebih hebatlah daripada segala makhluk yang lain. Walaupun makhluk yang lain dia cipta, tapi standard lah. Burung hanya boleh mencipta sarang dia mahir dengan sarang dia. Begitulah juga semut. Dia boleh mencipta, tapi begitu dulu, kini, selama-lamanya dia cipta yang sama. Jadi manusia ini, bila dia semakin cerdik, maka Allah Ta'ala izinkan dengan akal dia itu untuk dia mencipta apa yang dia nak ciptakan. Dan begitu juga manusia boleh memiliki, Allah Tuhan yang maha memiliki, dan manusia ini diizinkan oleh Allah untuk memiliki. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Kenapa? Kata ulama menguraikan, Allah memberi sebahagian daripada sifat ni kepada makhluk, kepada manusia ini, supaya manusia boleh mengenal dia. Jadi bagaimana manusia nak mengenal Allah ini, Tuhan yang maha mengetahui, kalau dia sendiri pun tidak tahu apa itu mengetahui, dan dia sendiri pun tidak boleh merasai hebatnya orang yang alim, orang yang mengetahui. Jadi bila sama-sama dia pun dia mengagungkan, dan dia mengiktiraf, mengangkat orang yang alim, maka akhirnya dia akan sampai, kalaulah orang alim ni sesama kita ini, dia lebih hebat, dan dia boleh melakukan sesuatu yang lebih daripada orang lain. Cuba bayangkanlah, Tuhan yang menjadikan alam yang begini hebat ni, sudah tentu dia lebih mengetahui, dia maha mengetahui. Jadi bila manusia boleh mencipta, dan dia memuji orang yang elok ciptaan dia, contoh macam kita buat rumah,
Kita tengok rumah yang cantik, kita akan tanya, tukang siapa tukang ni? Pandai tukang ni. Jadi tuan-tuan sekalian, pencipta alam ni sudah tentu lagi hebat daripada, sudah tentu sangat hebat, kerana dia menciptakan makhluk yang begini banyak, yang begini hebat, yang begini luas, yang agung. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian. Kemudian Allah Ta'ala lanjutkan lagi, Alam tara anna Allah sakhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrih. Dan bahtera yang berlayar di lautan dengan perintahnya, dengan perintah Allah. yakni Allah memerintahkan laut untuk benarkan kapal-kapal manusia untuk berlayar. Kalau tidak, tuan-tuan muslimin mustahil dapat berlayar. Dan sehingga kali ini, tuan-tuan muslimin, kapal ini merupakan salah satu kenderaan yang tidak sunyi manusia daripada memerlukannya. Karena bagi barang-barang yang besar, barang-barang yang banyak, tidak dapat diangkut oleh kapal terbang ataupun oleh kenderaan darat. Sebaliknya hanya mampu dibawa oleh kenderaan laut saja. Wa yumsiku samaa'a an taqa'a 'alal ardi illa bi'idhnihi. Dan dialah yang menahan benda-benda langit jatuh ke bumi, melainkan dengan izinnya. Mana semua makhluk Allah di langit semua berlegar dengan izin daripada Allah. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Sesungguhnya Allah benar-benar pengasih lagi maha penyayang kepada manusia. Inna Allah bin nasi, sesungguhnya Allah terhadap manusia la ra'ufun, benar-benar ra'ufun. Ra'ufun, apa makna ra'uf itu dengan muslimin? Ra'uf ini di sini dia terjemahkan dengan maha pengasih. Maha pengasih dan juga rahimun, maha penyayang kepada manusia. Ya, tak ada makna. Dia mungkin tertinggal terjemahan. Raufun tuan-tuan sekalian, maha bersimpati. Ra'fatun. Dia tidak cepat-cepat ingin, Raufun bersimpati. Wa wallazi ahyaakum, dan dialah, ini yang dia tidak terjemahkan. Wa wallazi ahyaakum, dan dialah yang menghidupkan kamu. Tsumma yumitukum, kemudian dia matikan kamu. Tsumma yuhyikum, kemudian dia menghidupkan kembali kamu, yakni bangkitkan semula kamu daripada kubur nanti. Innal insana kafurun, namun manusia ni kata Allah benar-benar kufur, yakni kufur nikmat Allah. Mengkufuri yakni mengingkari nikmat Allah, iaitu tidak mau beriman kepada Allah dan juga tidak mau taat kepada Allah Ta'ala. Kufur dalam Quran ini sudah berselan. Al-kafirin gandingannya adalah al-mu'minin, orang beriman kepada Allah. Tapi dalam Quran juga Allah Ta'ala selalu juga menyebutkan bahwasanya kufur ini lawan dia adalah syukur. Kufur lawannya syukur. Sebagaimana dalam ayat surah Ibrahim yang kita semua biasa mendengarnya. La in kafartum la azid, la in syakartum la azidannakum. Jika kamu bersyukur, nescaya aku akan tambah kepada kamu. Kemudian selepas itu Allah Ta'ala sebut wala in kafartum, la in syakartum, jika kamu bersyukur, benar-benar la azidannakum, sungguhnya aku akan tambahkan nikmatku kepada kamu. Wala in kafartum, itu lawan syukur, kufur.
Namun jika kamu kufur, kata Allah, la in kafartum, jika kamu kufur, yakni tidak bersyukur. Jadi sebab itu kata ulama, syukur ni ada 3. Syukur yang sempurna merangkum 3. Yang pertama, bersyukur dengan hati, iaitu kita mengiktiraf, hati kita mengiktiraf bahawasanya nikmat yang kita perolehi itu adalah daripada Allah. Dan sebesar-besar tanda syukur dengan hati iaitu beriman kepada Allah. Yang kedua, syukur dengan lidah, iaitu dengan kita mengucapkan tahmid, alhamdulillah. Sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita sebut alhamdulillah rabbil alamin, segala puji, segala sanjungan, segala kebesaran itulah milik Allah. Salah satu daripada terkandung alhamdulillah ialah asyukur, adalah asyukur, sebagai tanda terima kasih kepada Allah, iaitu dengan kita memuji Allah. Dan yang ketiganya adalah asyukru, syukur dengan anggota, iaitu taat kepada Allah. Bila ada tiga ni, kita beriman kepada Allah, kita selalu memuji Allah, sama ada kita sebut alhamdulillah, ada ketikanya kita sebut la ilaha illallah, ada ketikanya kita sebut subhanallah, ada ketikanya kita sebut masya Allah, la quwata illa billah, ada ketikanya kita sebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ada ketikanya kita sebut la haula wa la quwata illa billah. Apa sajalah tuan-tuan sekalian, maka kita menunaikan hak Allah, iaitu syukur kita dengan lidah, dan kemudian kita taat kepada Allah. Kemudian dalam ayat berikutnya, alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fis samawati wal ardh. Apakah kamu tidak mengetahui anna Allah, bahwasanya Allah mengetahui, ataupun di sini terjemah bahawa sesungguhnya Allah mengetahui ma fis sama'i wal ardh, segala yang ada di langit dan juga di bumi. Alam ta'lam anna Allah, tidakkah kamu mengetahui? Dalam tafsir Jalalain, Imam As-Suyuti menyatakan bahawa alam di sini, walaupun dari segi nahwu bahasa Arab, dia kata istifham. Jadi istifham ni maknanya pertanyaan lah, pertanyaan untuk minta faham. Kerana bila orang tak faham, dia tanya kita supaya kita bagi jawapan dekat dia, kita jadi faham. Itu makna istifham, minta faham. Alam ta'lam. Di sini Allah Ta'ala tanya, apakah kamu tidak mengetahui? Apakah kamu tidak mengetahui? Jadi kita kena jawablah, tahu ke tak tahu. Dari segi, kalau dari segi asal, apakah kamu tidak mengetahui? Apakah kamu belum mengetahui bahwasanya Allah, dia mengetahui, makna berada dalam ilmu dia segala yang ada di langit dan juga bumi. Yang kamu masih ingkar, yang kamu masih degil, apakah kamu merasakan bahwasanya Allah Ta'ala ini dia alfa, dia tidak mengetahui tentang kamu. Tapi kata Imam Suyuti, pertanyaan di sini maknanya ialah takrir, dia panggil al-istifham takriri, istifham dalam bentuk penegasan, dia panggil. Mana sesungguhnya kamu dah sedia tahu. Itu maksudnya. Apakah kamu belum mengetahui? Jadi dia nak tegaskan, sebenarnya kamu dah tahu, cuma buat-buat tak tahu. Jadi sama kita tuan-tuan sekalian, dalam bahasa Melayu pun ada juga, kadang-kadang kita tanya, tapi sebenarnya bukan nak minta jawapan, penegasan. Bila anak kita buah, kita kata, ni yang buah sangat ni, pasal apa yang buah sangat ni? Kita tanya tu pasal apa? Pasal apa yang buah sangat ni? Dia jawab saja, kena. Sebab kita tanya tu bukan nak suruh dia jawab, penegasan. Tak tahu lagi kah, kata ayah tak suka, seperti begitulah, lebih kurang. Dan kadang-kadang bentuk suruhan tapi sebenarnya tegahan. Ada juga begitu pun, kita suruh tapi sebenarnya kita larang. Macam anak kita suka meragah, kita kata ragah-ragah lagi, ragah bagi tinggi lagi.
Sebenarnya kita tu dipanggil apa? Bukan nak suruh dia ragah lagi. Kalau dia ragah sungguh, kita turut pergi sambutlah. Jadi tuan-tuan, itu bahasa dipanggil dalam bahasa Arab dia balagh, bahasa balagh. Sesungguhnya kamu sedia mengetahui bahasanya Allah mengetahui segala yang ada di langit dan juga di bumi. Inna dzalika fi kitabin, sesungguhnya yang demikian itu terdapat dalam sebuah kitab, yakni segala ilmu Allah tentang kejadian makhluk ini Allah Ta'ala mencatatnya dalam sebuah kitab, iaitu Lauhin Mahfuz. Inna dzalika 'ala Allah yasir, sesungguhnya demikian itu amat mudah bagi Allah. Yakni sama ada merujuk kepada ilmu, mengetahui segala sesuatu itu adalah mudah bagi Allah, walaupun bagi manusia mustahil dia dapat mengetahui semuanya. Tidak ada manusia yang mengetahui segala perkara, tapi bagi Allah itu pengetahuan tentang segala perkara itu adalah suatu benda yang mudah bagi Allah Ta'ala. Ataupun penciptaan segala langit dan bumi dan juga menciptakan Lauhul Mahfuz itu sendiri. Tuan-tuan bayangkanlah, boleh ada satu kitab di atas langit sana yang tertulis tersurat semua benda. Kalau kita lah, tuan-tuan bayangkanlah, kalau satu buku tu, kalau tuan-tuan nak tulis semua benda, bukan tentang orang lain, tentang kita saja, apa yang kita buat tahun ni. Cuba tuan-tuan balik salin sehari cukup dah. Tak payah salin apa yang tuan-tuan buat tiap-tiap hari, hari ni saja, daripada pagi tadi sampai pagi ni tulis. Setiap detik bangkit pukul berapa, waktu bangkit tu baca alhamdulillah ke tak, alhamdulillazi ahyana ba'da amatana, tulis. Lepas tu balik menguap berapa, bangkit menguap berapa kali, menguap berapa kali, kemudiannya mandi ke tak mandi lagi pagi tadi, mandi pula berapa, timba mandi, itu tulis detail. Setiap kejadian yang berlaku tentang kita tu tulis dengan detail. Tak tahulah buku hari ni saja berapa petah kajang, tuan-tuan sekalian. Ini bayangkan, Nabi sebut dalam satu hadis, 50,000 tahun sebelum Allah Ta'ala menjadikan sekalian langit dan bumi, Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah menulis segala-galanya di Lauhul Mahfuz. 50,000 tahun sebelum diciptakan langit dan bumi, segala kejadian Allah itu Allah Ta'ala sudah perintahkan supaya ditulis di Lauhul Mahfuz. Jadi sebab itu dalam hadis, dalam satu hadis yang lain, Nabi SAW menyatakan, awwalu ma khalaqallahu al-qalam, di antara makhluk Allah yang terawal yang diciptakan Allah adalah pena, al-qalam. Qala Allah berkata pada qalam, uktub, wahai pena. Dan pen tu pun tak tahu kita nak gambarkan macam mana tu. Adakah macam pensil ni ke, ataupun macam pen kita tu, atau macam lain ke? Tapi al-qalam, nun wal qalami wama yasturun, surah Nun. Nun wal qalami wama yasturun, demi qalam, demi pen, wama yasturun, dan apa yang disurat, ditulis oleh malaikat di Lauhul Mahfuz, ataupun apa yang wama yasturun, apa yang ditulis oleh malaikat kiri kanan manusia, ataupun oleh makhluk Allah yang nama pena tadi ni yang menulis, ataupun yang ditulis oleh manusia. Allah Ta'ala ajar kepada manusia ini. Manusia ni, sebab itu tuan-tuan sekalian, sejak daripada awal lagi dan dikatakan yang mula-mula menciptakan kertas dan pena dan sebagainya bukan Cina. Kita mengaji yang mula cipta kertas orang Cina lah. Sebenarnya yang mula-mula tu sebelum tu lagi. Sebab tuan-tuan sekalian, Adam AS pun Allah Ta'ala sudah ajar. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah Ta'ala mengajar kepada Adam nama-nama sekaliannya. Jadi sebab itu Adam AS pun dah boleh menulis, dah boleh membaca dan sebagainya. Jadi tuan-tuan yang bertanya Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala menyebutkan, Rasulullah menyebutkan, awalu ma khalaqallah, makhluk yang terawal. Di antara makhluk yang terawal yang diciptakan Allah adalah al-qalam. Lalu Allah Ta'ala berkata kepada qalam, uktub, tulis.
Lalu Al-Qalam tanya balik, "Ya Allah, ma aktub, apa yang nak aku tulis?" Lalu Allah Ta'ala berkata, "Tulis apa yang nak aku takdirkan, nak aku ciptakan sampai bila-bila." Allah Ta'ala suruh qalam tulis. Dzalika 'ala Allah yasir, sesungguhnya demikian itu adalah mudah bagi Allah. Ya ayuhan nas duriba masalun fastami'u lahu, wahai sekalian manusia, telah dibuat perumpamaan, maka dengarlah olehmu perumpamaan itu. Jadi Allah Ta'ala beri perumpamaan. Cuba kamu fikirkan, aku nak berikan kepada kamu masalun, satu perumpamaan untuk kamu fikirkan. Sesungguhnya segala yang kamu seru selain Allah itu sekali-kali tidak dapat menciptakan seekor lalat pun. Yang kamu sembah berhala itu, berhala yang kamu sembah itu, dia tak dapat menciptakan apa pun sekalipun sekecil lalat itu. Walaupun mereka bersatu menciptakannya. Tuan-tuan tambah sikit. Walaupun mereka bersatu untuk menciptakannya. Kamu himpunkanlah Tuhan-Tuhan yang kamu sembah di atas muka dunia ini, dan kita tengok Tuhan yang paling banyak sekali tak ada daripada orang India lah. Tuan-tuan pergi tengok. Sekali-sekala tuan-tuan berselang kadang-kadang kena parti juga. Pergilah berdiri, tapi jangan masuk. Pergi berdiri depan kuil Hindu. Tuan-tuan tengoklah Tuhan-Tuhan. Ya Allah, ya Tuanku, kalau Engkau tak bagi hidayah kepada kami, itulah yang kami sembah. Macam-macam jenis tuan-tuan berselang dia lukis. Lukis Tuhan. Sebab itu kita menyatakan manusia ni habis cerdik bodoh. Habis cerdik, bila Allah Ta'ala tak bagi hidayah, dia akan jadi. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala perumpamakan, ada ketika Allah Ta'ala umpamakan manusia ni macam binatang ternak. Hum kal an'am bal hum adall. Ayat surah Al-An'am. Dalam surah Al-A'raf. Dan ada ketika Allah Ta'ala umpamakan manusia ni seperti anjing. Dan ada ketika Allah Ta'ala umpamakan manusia seperti kaldai. Ini untuk alim ulama. Dalam surah apa tuan sekalian? Surah Munafiqun, surah Al-Jumu'ah. Kamasul himar yahmil asfara, seperti kaldai yang mikul kitab. Hafal dah kitab, tapi tak beramal. Sama macam ulama-ulama Bani Israel. Tahu segala-galanya, lebih mengetahui daripada orang musyrikin. Sepatutnya mereka yang pimpin tangan orang musyrikin, jom kita beriman dengan Nabi Muhammad. Kerana dia memang disebut dalam kitab Taurat dan Injil. Tapi mereka lebih kufur daripada orang-orang musyrikin. Ada orang musyrikin yang tak pernah tahu pun Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, tak pernah pun baca kitab Taurat, kitab Injil, tak pernah. Tapi bila Nabi Muhammad SAW datang, mereka beriman dengan ikhlas. Tapi banyak orang-orang Yahudi, penita-penita Yahudi, bila datang Nabi Muhammad SAW, mereka tahu Nabi Muhammad itu telah disebut dalam kitab Taurat, dalam kitab Injil, tapi mereka menolak untuk beriman kepada Allah. Jadi tuan-tuan yang dari Allah Ta'ala sekalian, Allah Ta'ala sebut mereka tak mampu mencipta walaupun seekor lalat, walaupun mereka bersepakat, keseluruhan Tuhan-Tuhan yang palsu itu bersepakat, kamu himpunkan ke semua mereka pun mereka tak akan mampu untuk menciptakan walaupun sekecil lalat. Dan jika lalat itu merampas sesuatu dari mereka, tiadalah mereka dapat merebutnya kembali dari lalat itu. Lalat hingga atas batang hidung berhala itu, tuan-tuan sekalian, dia ambil sesuatu ataupun yang dihidangkan, dan disebut. Maknanya kita sendiri pun parti, tuan-tuan sekalian, manusia ini yang menyembah berhala-berhala ni, kadang-kadang dia letak apa-apalah pada berhala tu. Dia bubuh minyak wangi, dia bubuh kadang-kadang depan berhala itu ada makanan, ada buah, itu ini dan sebagainya. Dulu dia buah betul. Anak-anak orang Melayu duk curi lah, dia buah tak. Buah limau lah, buah pisang lah, apa semua. Sekarang ni dia bubuh yang dipanggil apa, yang palsu. Wallahu a'lam. Jadi tuan-tuan bersilam begitulah Allah Ta'ala kata perumpamaan Allah Ta'ala berikan. Cuba kamu fikirkan, tengok. Amatlah lemahnya yang menyembah, dan amat lemah pula yang disembah. Manusia ini dah lemah, tuan-tuan bersilam. Dia memerlukan kepada kekuatan. Dha'ifal khuliqal insanu dha'ifan.
diciptakan manusia itu dalam serba lemah. Jadi sebab itu dia memerlukan kekuatan yang lain. Tiba-tiba tuan-tuan sekalian, yang menyembah pun lemah, yang disembah lagi lemah. Bahala-bahala yang disembah pun lemah juga. Tapi kita alhamdulillah apabila Allah Ta'ala memberi hidayah kepada kita tuan-tuan sekalian, kita ni lemah dan kita menyembah Allah Ta'ala, Tuhan yang sebenarnya, yang maha kuat, yang maha mengetahui. Maka tuan-tuan sekalian, sebagaimana Nabi SAW pesan kepada kita, ihfazillah yahfazka, jagalah Allah, Allah akan jaga kamu. Jadi sebab itu orang yang menyembah Allah Ta'ala, Allah Ta'ala akan pelihara dia, Allah Ta'ala akan jaga dia di dunia, cara di dunia, nanti bila masuk dalam kubur nanti, cara dalam kubur, dan bila bangkit nanti di akhirat nanti, Allah Ta'ala akan pelihara juga di sana. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Sayyidina Umar pernah satu ketika dia duduk seorang-seorang, ada orang parti dia daripada jauh, ada waktu dia menangis. Pada masa yang sama tu, orang duk tengok reaksi dia tak perasan. Ada waktu dia senyum, dia gelak. Kawan ni pun tak main datang. Wahai Khalifah, wahai Umar, awak pelik sangat kamu ni, duk senyum seorang-seorang. Tang senyum tu dia apa dia sebut? Dia kata dia senyum kerana mengenangkan kita dulu zaman jahiliah. Zaman jahiliah dulu kita buat berhala dengan buah kurma. Buat buah kurma lah, buah kurma tu buat bentuk berhala. Bila kita lapar, kita makan sikit-sikit. Kita cubit sikit berhala kita tu makan. Kemudian cubit sana sikit, cubit sana sikit. Tapi pada yang sama kita sembah. Kita makan. Jadi betapa bodohnya kita dulu. Tapi alhamdulillah Allah Ta'ala bagi datang dari Muhammad SAW, kita pun jadi cerdik. Jadi begitulah tuan-tuan sekalian, yang manusia ini apabila bersama dengan agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala ini senantiasa dalam fitrah. Sentiasa dalam fitrah, iaitu fitrah kemanusiaan. Menjadi cerdik, tidak berubah mereka menjadi haiwan ataupun binatang. Mereka tidak mengenal Allah dengan sebenar-benarnya. Nah, ini tuan-tuan sekalian agak di sini dia terjemah tidak mengenal Allah. Tapi dalam bahasa Arabnya, kalau tuan-tuan perhati itu, ma qadarullah haqqa qadrih. Dalam tafsir ada lain kata dia qadarullah yang azzamuhu, azzamullah. Tidak mereka mengagungkan Allah, membesarkan Allah dengan sebesar-besar keagungan. Sesungguhnya Allah benar-benar maha kuat lagi maha perkasa. Allah memilih utusan-utusannya dari malaikat dan juga dari manusia. Sesungguhnya Allah maha mendengar lagi maha melihat. Jadi tuan-tuan sekalian, kenapa Allah Ta'ala sebut begini? Allah memilih utusan-utusannya dari malaikat dan juga ada utusan dia daripada manusia, yang Rasul. Karena ada orang musyrikin, dia kata, ya kami faham Allah Ta'ala maha kuat, tapi yang kami tak percaya tu kamu, wahai Muhammad. Kenapa Allah Ta'ala pilih kamu? Kenapa Allah Ta'ala tidak pilih malaikat yang dihantar untuk menjadi Rasul kepada kami? Jadi manusia ni begitulah tuan-tuan sekalian. Bila tak nak tu dia macam-macam alasan. Lalu Allah Ta'ala menurunkan ayat ini. Allah tu maha kuat, maha perkasa. Dan Allah memilih, dia berhak memilih utusan-utusannya. Ada utusannya dari kalangan malaikat, Jibril, Mikail, Israfil dan sebagainya. Dan ada utusan yang dia pilih dari kalangan manusia. Termasuk Nabi yang diutuskan kepada kamu itu Muhammad SAW. Dan orang yang suka bagi alasan dan sekalian, kalau Allah Ta'ala utuskan di kalangan malaikat pula, dia akan kata pula, kalau dah malaikat ya Rasul, kita nak ikut macam mana? Dia tak apalah, makan pun tak, minum pun tak, berkahwin pun tak. Yang kita ni pula makan, minum, ada nafsu. Dia kata macam tu pula. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, siapa sahaja yang Allah Ta'ala hantar kepada kita untuk menegur kita, jangan kita tengok sebagaimana Sayyidina Ali pesan dekat kita, unzur ma qila wa la tanzur man qala. Perhatikan apa yang dia cakap pada kamu, jangan kamu perhatikan siapa yang bercakap. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, teguran itu kalau baik daripada siapa pun dia baik. Perhatikan.
Kadang-kadang kita duk partikan, kalau yang tua dia partikan, kalau sama label dengan dia baru dia nak ikut. Bila orang muda tegur, dia kata kamu ni dulu aku yang duk belah. Anak dia tegur dia kata dulu ni aku yang belah kamu. Padahal anak dia tegur pasal dia tak sembahyang. Ayah, pak bila pak tak sembahyang ni? Umur dah kau lanjut. Lalu dia pun marah. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, kita ni kalau ada sifat tawaduk, rendah diri, banyak ilmu yang akan singgah dekat kita. Banyak ilmu yang akan singgah dekat kita. Ilmu ni tuan-tuan sekalian, bila singgah dekat kita saja, kita akan semakin mulia. Ini memang jaminan Allah dalam Quran. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat orang-orang beriman di kalangan kamu dan orang-orang yang dikurniakan dengan ilmu darajatin, dengan darjat-darjat. Bertambah saja ilmu, singgah saja ilmu dalam diri kita, kita akan mulia, semakin tinggi, semakin mulia di sisi Allah Taala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, ilmu ni tuan-tuan tak boleh formal. Ilmu formal ni zaman hari ni saja. Zaman Nabi tidak ada formal, tak ada sekolah. Tuan-tuan tak payah cari dalam sirah, tidak ada sekolah. Sekolah hafal Quran pun tak ada. Kitab fiqh pun tak ada. Tapi sahabat-sahabat ni dia mengaji, bila-bila masa dia mengaji dengan Rasulullah. Ada ketikanya dia tengok Rasulullah buat, dia pun buat. Ada ketika dia perhati tengok akhlak Rasulullah. Ada ketika Rasulullah tegur depan-depan dia. Ada ketikanya tuan-tuan sekalian turun wahyu. Bila-bila masa turun wahyu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita ni sentiasa ada sifat rendah diri, insya-Allah bila-bila masa ilmu boleh singgah dekat kita. Dan bila-bila masa ilmu boleh singgah dekat kita, sebagaimana Imam Syafi'i rahimahullah, dia bagi perumpamaan, dia kata air hanya akan singgah di tempat yang rendah. Air ni tuan-tuan sekalian, dia main daripada tempat tinggi, hujan. Hujan turun, dia akan turun di kawasan tandahan di gunung-gunung. Jadi sebab tu orang kata gunung ganang ni jangan tarah. Bila dia turun tu, kalau diganggu tuan-tuan sekalian, kita akan hilang tempat tandahan hujan. Ataupun kalau dia turun, dia akan turun terlalu laju, tidak ada benda sekat dia panggil, kerana dia datang daripada atas, dia turun begitu laju, akan meruntuhkan apa yang ada di bawah. Jadi air datang daripada atas, kemudian dia akan tuju ke tempat rendah. Oleh kerana laut adalah muka bumi Allah yang paling rendah, maka banyak air bertakung di laut. Dan kalau kita korek telaga, tuan-tuan korek telaga ke, ataupun ada saluran ke, terusan ke, di kawasan di tanah tuan-tuan, dia akan singgah lah. Jadi sama juga tuan-tuan sekalian, ilmu ni datang daripada Allah Ta'ala, datang daripada atas. Bukan mana Allah Ta'ala berada di atas, maknanya dipanggil atas itu menggambarkan berahmat Allah. Malaikat Jibril pun turun daripada atas juga. Pentadbiran Allah Ta'ala itu berada di langit atas sana, dibuat turun. Kemudian sampai di bumi, maka di mana tempat yang mana makhluk-makhluk Allah, hamba-hamba Allah yang merendah diri, maka dia akan dapat ilmu. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, pentingnya kita ni sentiasa merendah diri, terutama sekali kepada Allah dan Rasul. Merendah diri kepada Allah dan Rasul. Seolah-olah kita sebut, ya Allah, ya Tuhanku, hantarlah siapa saja kalau aku silap, ya Allah, hantarlah orang yang menasihatiku. Aku akan sudi untuk menerima, ya Allah. Jadi orang Allah Ta'ala akan sentiasalah. Kadang-kadang ilmu itu datang dari kawan kita. Bila kawan kita ni dia tahu kita ni memang suka dengar, jadi apa yang dia dengar kuliah semalam kita tak pergi pun, hari ni sembangan dia akan cerita kat kita. Semalam ustaz cerita semalam gini. Dia tahu kat kita ni suka dengar. Tapi kalau dia tahu kita ni suka bangkang, tuan-tuan sekalian, memang tak akan ada siapa pun nak cerita kat kita. Sebab dia tahu dia tak akan sudi mendengar bangkangan kita. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, anda sendiri pun pernah mengaji, bila kita ni duduk dengan alim ulama, khususnya tuan-tuan sekalian, bila kita ni banyak mendengar lagi, banyak bercakap, orang alim ulama ni dia tak akan serba salah untuk cerita dekat kita. Kadang-kadang kita tak rasa pun kata dia nak cerita dekat kita. Tiba-tiba dia jumpa kita, dia beritahu kita, dia petua kat kita begini. Jadi tuan-tuan, maknanya kita begitulah. Bila duduk dengan tok guru, jangan sembang. Duduk dengan sekalian, jamu dia makan.
Dia sembang, tuan-tuan dengar. Tapi kalau tuan-tuan duduk dengan tok guru, tuan-tuan sembang banyak, dia dengar tuan-tuan sembang. Lepas tu tuan-tuan sembang pula mengarut banyak. Jadi begitulah. Mana kita dengan orang alim ni kena dengar banyak. Kemudian akhir sekali tuan-tuan sekalian, Allah menyebutkan sungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha melihat. Jadi Allah Ta'ala Maha mengetahui tentang makhluknya. Sebab itu dia mengutuskan Rasul menyampaikan kepada makhluk apa yang makhluk itu perlu. Allah mengetahui apa yang di hadapan mereka dan juga apa yang di belakang mereka. Apa yang mereka lakukan Allah Ta'ala tahu, dan apa yang bakal mereka lakukan kemudian pun Allah Ta'ala Maha mengetahui. Dan hanya kepada Allah dikembalikan semua urusan. Wa ilallahi turja'ul umur. Jadi sebab itu berlaku apa-apa tuan sekalian, diajar oleh Allah untuk kita mengucapkan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, supaya kita ni tuan-tuan sekalian sentiasa menyadari bahwasanya segala yang kita miliki ini adalah milik Allah, dipinjamkan saja kepada kita. Jadi kalau hilang kena redha lah, kena redha. Wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.